9 hari bulan? Yes, pagi je. Mana pagi habis pukul 3? Ha. Tak balik kampung lah tahun ni. Tengok PKP tak jadi lah. Saya memang tak balik pun tiap tahun. Saya balik hujung tahun je. Apa kes eh? Baru? Tak ada? Tak dengar pula air ni punya tu. Mana je kunci ni?